Pasukan Hoki Universiti Kuala Lumpur Uni KL meneruskan momentum apabila menang ke atas Tenaga Nasional Berhad Thunderbolt 4-2 sekaligus meraih 3 mata penuh. Skuad kenalian Arul Sevaraj dikejutkan pasukan TNB Thunderbolt di permulaan permainan pada minit keempat apabila berjaya mendahului 1-0 menerusi gol padang oleh Nasrul Syakir Sadikul sebelum penyerang Uni KL Muhammad Razi Abdul Rahim menyamakan kedudukan 1-1 pada minit keenam menerusi pukulan sudut penalti. Uni KL meraih gol kedua menerusi gol padang yang dilakukan oleh Izwan Firdaus Ahmad Tajuddin sekaligus mendahului 2-1 pada suku pertama. Bersambung suku kedua, Muhammad Faid Farhad meletakkan Uni KL selesa di depan 3-1 dan tiada sebarang jaringan tambahan pada suku ketiga. Memasuki suku keempat, TNB Thunderbolt berjaya mengurangkan defisit jaringan 3-2 apabila Muhammad Fahmi Khalid mudah menyempurnakan pukulan sudut penalti di minit ke-46 sebelum pemain import Uni KL, Timothy Devin melengkapkan gol keempat Uni KL menerusi gol padang di minit ke-49 permainan. Jurulatihnya Arul Sevaraj mengharapkan anak-anak buahnya mampu mengekalkan rentak kemenangan ini hingga ke penghujung liga bagi memastikan tahta liga milik Uni KL.